Sebagai seorang pengguna Apple, okey, saya faham yang semua pengguna Apple macam kita orang ni suka beli aksesori untuk iPhone, untuk Apple Watch, untuk iPad dan sebagainya. Kan betul tak? Betul tak? Oleh itu dalam video ni saya nak tunjukkan 5 aksesori yang mungkin anda tak tahu lagi yang anda perlukannya. Jom kita lihatkan. Apa khabar semua, GengSmashpop di sini, kawan borak gadget anda. Dalam video ini kita akan tunjukkan 5 aksesori yang saya ada di sini, okey. Dan aksesori pertama yang kita nak lihatkan adalah untuk Apple Watch, okey. Untuk semua pengguna Apple Watch, lihatkan sekarang. Benda ni adalah tali jam tangan daripada Spigen, okey. Ini adalah tali jam tangan getah yang bernama Liquid Air Pro. Jam tangan ini, okey, adalah sesuai untuk digunakan oleh semua orang dan terutamanya ketika anda nak menggunakan Apple Watch anda untuk bersukan ke, bersenam dan sebagainya. Okey, sebab benda ni kalis air dan sangat-sangat lembut, okey, dia punya getah ni dan senang dipakai. Setelah dipakaikan, kita boleh lihatkan yang dia punya skrin semua pun nampak, okey, tak terhindar pun walaupun ada jali jam tangan ini. Dan semua butang-butang di tepi juga senang ditekan, okey. Untuk semua yang tengah mencarikan tali jam tangan yang best untuk semua keadaan, termasuk senaman dan sukan, inilah dia Spigen Liquid Air Pro. Untuk semua yang gemar memainkan muzik di tempat-tempat awam, okey, untuk berparti-parti dengan keluarga dan juga kawan-kawan sekalian, speaker untuk iPhone ni tak cukup kuat. Walaupun boleh dikirakan kuat juga, tapi tak cukup kuat, okey. Sebab kenapa? Sebab kita perlukan speaker Bluetooth yang kalis air dan juga boleh tahan lama baterinya dan juga nampak cantik dan berseri. Oleh itu saya nak syorkan kepada anda speaker Bluetooth dan juga Wi-Fi. Ini adalah gabungan kedua-dua teknologi, okey, yang dikeluarkan oleh Sonos. Speaker ini nama dia Sonos Roam, okey. Benda ni anda boleh gunakan suara anda untuk mengendalikan ataupun mengawal, okey, playback music ataupun tanya soalan dengan Google, Siri dan sebagainya, okey. Dia kalis air tau. Nampak saya campakkan speaker ni ke dalam air tapi tak ada apa-apa masalah, okey. Okey, katakan anda telah belikan iPhone 12 mini ataupun iPhone 12 ataupun iPhone 12 Pro ataupun iPhone 12 Pro Max. Anda perlukan perlindungan yang kuat sebab iPhone tu bukan murah, okey, benda tu mahal. Oleh itu kita kena ada casing yang boleh tahan jatuh. Selain daripada tahan jatuh, sebab iPhone 12 ni ada teknologi MagSafe di mana kita boleh chargekan iPhone dengan menggunakan kuasa magnet di bahagian belakang. Oleh itu kita kena carikan casing yang ada teknologi MagSafe juga. Inilah dia Spigen case, okey, untuk iPhone 12 yang dipanggil Mag Armor. Mag Armor ni maksudnya benda ni memang tahan kalau you jatuhkan benda ni sebab dia ada perlindungan yang kuat, okey. Apa yang saya suka tentang casing ni, dia tidak tebal. Sebab phone kita dah lah besar, kalau casing tebal lagi, macam gegasi pula dalam tangan kita orang kan. Nampak senang saja kita lekatkan pengecas MagSafe di belakang ini, okey. Inilah dia Spigen Mag Armor casing untuk iPhone 12. Okey, pernah tak lightning cable untuk iPhone korang asyik terputus saja ataupun longgar ataupun senang rosak? Oleh itu saya nak syorkan ada satu lightning cable untuk iPhone ni. Dia tak akan putus, tak akan rosak, okey, dia tahan lasak. Benda ni diperbuat daripada bahan Kevlar, okey. Kabel ini dikeluarkan oleh Nomad. Okey, aksesori kelima adalah aksesori yang paling saya gemarkan, okey. Benda ni dipanggil Spigen Stand for MagFit Charger Pad. Nama pun panjang sebenarnya. Benda ni adalah aksesori untuk kita letakkan iPhone di atas meja dan kita boleh juga pasangkan, okey, charger MagSafe Apple kita orang ke dalam stand ini. Lepas tu kita boleh letakkan iPhone kita kat sana dan ia akan dicas. Okay? Dan benda ni juga nampak sangat-sangat cantik, sangat-sangat stylo. Okey, semua aksesori sudah pun disyorkan. Untuk Liquid Air Pro untuk Apple Watch tangan ini, okey, harga dia RM180. Tapi sebab anda tengok video ni, saya bagi korang 15% diskaun.
diskaun, okey. Voucher dia ada di bawah video ini. Pergilah klik di bawah video. Untuk semua yang berminat dengan casing daripada Spigen ini yang ada kuasa MagSafe, okey. Harga dia RM120. Tapi jangan takut, ada 15% diskaun, okey. Klik saja link di bawah video. Dan sekiranya anda nak belikan Spigen stand yang boleh dicocokkan dengan MagSafe charger tadi tu, harga dia RM80 sahaja. RM80, ada voucher 15% lagi. Klik saja tautan di bawah video. Untuk kabel USB Type-C ke Lightning daripada Nomad pula, harga dia lebih kurang $40, okey. $40 lebih kurang RM150 macam tu kot. Klik saja pautan di bawah video. Dan yang last sekali, okey, Sonos Roam Bluetooth speaker yang ada juga teknologi Wi-Fi, okey, yang kalis air. Harga dia $1099. Okey, itu sahaja borak-borak gadget untuk kali ini. Okey, sekiranya anda suka video-video gadget macam ni, jangan lupa untuk langgan ke channel ini. Tekan butang loceng kalau sudah langgan, okey? Dan sharekan video ni kepada kawan-kawan anda. Ikuti saya di Instagram dan juga di TikTok @smashpop. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo!